الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما فيا عباد الله، اتقوا الله وكونوا مع الصادقين. Muslimin yang dirahmati Allah, mimbar menyuruh para jemaah agar tetap berpegang kepada akidah Islamiyah, berteraskan ahli sunnah wal jamaah yang menjadi warisan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sahabat dan tabi'in serta tabi'in hingga ke hari ini. Jagalah hubungan dengan Allah dan sesama manusia. Makmurkanlah rumah-rumah Allah dengan istiqamah mengerjakan ibadah, terutamanya salat waktu berjemaah. Perbanyakkan selawat dan salam ke atas junjungan besar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Inna Allah wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Allahumma shalli 'ala Muhammad wa 'ala ali Muhammad. كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد، كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات وأصلح ذات بينهم وألف بين قلوبهم واجعل في قلوبهم الإيمان والحكمة وثبتهم على ملة رسول الله صلى الله عليه وسلم. يا الله يا رب العالمين، كن يعني negara kami pemimpin yang beriman dan beramanah serta mempunyai rasa takut kepada Tuhan pemilik segala kerajaan. Berikan petunjukmu, membimbing kami agar memilih dengan bijaksana pemimpin yang benar-benar ikhlas, jujur, terus dan amanah untuk menggaras tanggungjawab memimpin negara. Ya Mannan ya Razzaq, berkatilah hamba-Mu yang melaksanakan tuntutan zakat, wakaf dan sedekah. Kunyai mereka rezeki yang berlipat ganda serta sucikanlah harta dan jiwa mereka. Jauhi golongan fuqara dan masakin daripada kekufuran dan kefakiran yang berpanjangan. Ya Jalali wa Ikram, jadikanlah kami antara hamba-Mu yang memelihara amanah. Kuatkan iman dan hati kami agar menjauhi perbuatan khianat, seperti salah guna harta benda bukan milik kami, memberi atau menerima rasuah, menyalahgunakan kuasa untuk kepentingan diri. Serta jauhkan kami termasuk dalam golongan yang mengabaikan tanggungjawab yang diamanahkan. Ya Malikal Mulk, jauhi negara kami daripada kehancuran disebabkan perbuatan rasuah. Serahkan tanggungjawab pimpinan dan pengurusan negara kami kepada kalangan hamba-Mu yang amanah, jujur dan ikhlas, serta tegas lagi berani menegakkan kebenaran dan melaksanakan keadilan berlandaskan hukum. Ya Malik ya Ali, kurniakanlah taufik dan hidayah terhadap raja kami, Duli Yang Maha Mulia, Perdana Seri Sultan Perak dan Ridwan, Sultan Nazrin Muizzuddin Shah, Ibni Almarhum Sultan Azlan Muhibbuddin Shah Al-Mahfullah, dan Raja Permaisuri Perak dan Ridwan Tuanku Zala Salim, serta kerabat diraja dan seluruh rakyat diraja. Rabbana ahdana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun واجعلنا للمتقين إماما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. فيا عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على يجيبكم واسألوه من فضله يهديكم ولذكر الله أكبر.